Oh my God. Heaven. Masya Allah. Kenapa share out today ke Bila? Assalamualaikum semua, salam from Bali. Okay, today ini dah masak, sibuk share out. Let's go. Alhamdulillah. Sha'al. It's done, guys. Hi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat 10? 10 out of 10. Yay! Thank you. Minum Malaysia tak? Sedap tak? Sedap. I'm a seafood lover. Jimbaran ke? Jampu Inazman? Jampu Inazman. Jimbaran, boleh lah.